Program Teh Tarik Anjuran KLFM berjaya menghimpunkan lebih 1,000 orang yang terdiri daripada anggota tentera dan ahli keluarga mereka di Padang Kawat 1RRD, Kem Wat Liban, Setapak, Kuala Lumpur. Ia diadakan anjuran bersama Division 4 Angkatan Tentera Malaysia bersempena sambutan Hari Kebangsaan ke-59 bagi mengeratkan hubungan sesama anggota dan juga warga KLFM. Menurut pengurus radio KLFM, Abdul Hadi Muhammad Yusof, ia didedikasikan kepada prajurit yang telah banyak berkorban kepada negara selain sebagai satu langkah membawa program terus ke lokasi bersama pendengar-pendengar setia KLFM. Kita mengucapkan terima kasih kepada semua yang hadir dan suatu kejutan bagi kami. Rata-rata mereka adalah pendengar setia KLFM dan mereka mengikuti setiap program kita daripada pagi hinggalah ke akhir waktu malam. Bagi Panglima 4 Division, Major General Datuk Sheikh Mohsin Sheikh Hassan, acara sebegini akan merapatkan hubungan antara Angkatan Tentera, RTM dan agensi-agensi lain yang berkenaan. Yang kita perhatikan mereka amat gembira kerana perkara begini dah lama tak berlaku. Dah terlalu lama dan kita hidupkan semula dan kita rasa perkara ini terus perlu dilaksanakan selalu. Zaman dulu-dulu kita perhatikan, dulu SM Salim, para-para penyanyi pergi ke kem-kem untuk menghiburkan para-para prajurit. Dah lama tak berlaku, sekarang berlaku balik. Saya rasa gembira sebab RTM datang sini masuk dalam kem buat majlis macam ni. So rasa gembira dan juga saya ingat selalu RTM kena buat macam ni. Perasaan tu seronoklah kan sebab kita jarang sekali event macam ni ada kan. Sebab semua-semua ni warga tentera ni, tak masuk orang awam, semua tentera ni kan. Acara ini telah membawa artis popular tanah air seperti Najwa Latif, Kai Bahar, Joby PR dan Ushira Yusof. Turut terlibat DJ-DJ popular, DJ Nazri, DJ Diani, DJ Sonic, DJ Liz dan KZ.